Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak meluangkan masa kira-kira 15 minit melawat Bazar Ramadan Batu 6 Kuala Nerus sempena lawatan seharinya ke Terengganu. Beliau yang tiba di perkarangan bazar pada kira-kira pukul 5.15 petang juga sempat beramah mesra dengan penjual dan pembeli yang ada. Antara menu yang dibeli Datuk Seri Najib ialah rojak katih, bingka ubi, keropok leko, kuih menganang dan gulai kawah. Beliau juga sempat meluangkan masa mendengar permasalahan adik Muhammad Afis Awis, 18 tahun, yang menghidap sakit sendi. Perdana Menteri turut memuji konsep yang ditampilkan di Bazar Ramadan Batu 6 ini yang sangat meriah dan mendapat sambutan. Alhamdulillah, saya dapat melawat Bazar Ramadan Batu 6 Kuala Nerus ini. Saya melihat konsep Bazar Ramadan ini sangat meriah dan mendapat sambutan yang hangat di kalangan penduduk di sini. Saya juga amat faham akan budaya seperti ini dan saya berharap pada orang Terengganu kalau balik nanti memandulah dengan cermat. Semoga sinaran Syawal nanti insya-Allah akan memberi keriangan kepada kita dan keluarga kita. Selain berbuka puasa dan solat maghrib di Masjid As-Salam Batu Rakit, Perdana Menteri juga dijadual solat isyak serta tarawih bersama masyarakat di Masjid Al-Mustaqim, Kampung Gemuruh, Kuala Nerus. Isteri Perdana Menteri Datin Paduka Sri Rosmah Mansor pula menyampaikan hadiah pertandingan jari jemari di TH Hotel.